Ada seorang anak muda tu, saya cerita dah baru ni, lantas sekilah, dia angkat tangan. Pakcik tu suruh jadi imam. Lepas tu ingatkan lepas semayang, dia suruh lah pakcik tu doa. Kamu baca lah, kamu imam, dia kata. Ya Allah, tunggu. Aku nak minta macam mana imam-imam yang lain minta. Amin. Senang kan tuan ni? Buat macam imam. Tuan, ingatlah pesan Nabi. Udu'ullah. Awa'antum mukinu Nabi Ijabah. Tuan ku minta Ta'ala tuan-tuan. Nabi kata apa? Dalam keadaan kamu mukinun bil ijabah. Yakin yang Allah akan makbulkan. Inna Allah la yastajibu min du'ain qalbin ghafilillah. Allah Ta'ala tak terima doa daripada hati yang lalai. Siapa hati lalai tuan-tuan? Imam kan? Kat tangan amin. Belakang kan? Siapalah kita ke kawan kita? Apa cerita ni? Malaysia? Dengan cerita? Kena belasah dengan Palestin? Nak sebutkan doa tuan-tuan? Orang makbul kah? Tak apa tuan-tuan. Leka tuan-tuan. Ataupun seorang lagi doa. Ajar baca doa. Tak faham apa dia doa. Tuan-tuan, habis semayang sah tadi. Ya Allah, bagilah aku dapat hidayah. Pakcik belakang dapat hidayah. Ya Allah, untuk hebat dalam agama. Ya Allah, tuan-tuanku, bagilah orang Islam semua diampunkan dosa dia. Ya. Dari hati ya tuan-tuan. Terfaham tak? Memang tuan-tuan, doa yang terbaik pasal harap lah. Doa terbaik ni pada hadis kan? Daripada Quran tu. Kadang lupa suami pandai tu doa. Doa bahasa Arab, Allahumma zawwijna marratan thaniyah. Ha, ada senyum tu faham ke doa apa tu? Rupanya dia takut doa tu tak? Allahumma zawwijna apa dia? Oh tuanku, kahwinkan aku marratan thaniyah, kali kedua betul. Kebetulan bulan Ramadan tuan, pandai dia imam. Dia doa benda tu. Rumah di belakang, amin kan. Dia mau tengok tiang raya, bawa balik madu baru. Tu dia kata, abang tak cakap apa pun dengan saya, dia kata. Awak yang ngaminkan doa saya bulan puasa itu. Ini dah mabul lah ni. Dan bayangkan, tuan, lepas saya habis kuliah, ada orang ikut saya kat motor kat kereta. Ustaz, apa doa tadi cemulan? Saya. Tuan bayangkan, saya ceramah sejam dua jam, itu je dia ingat. Tu okey lagi lah. Tu yang lelaki lah kan. Yang perempuan ada juga ni ikut. Ustaz, apa doa tadi Ustaz? Dia kata. Kenapa? Yelah saya nak dengar. Kalau takut-takut suami saya baca doa tu. Senang kan saya buat apa? Rupanya betul dia buat tu kan. Suami dia baca kat depan. Dia kat belakang. Allah mazhab. Tak amin. Dia kata. Tahu dia tuan-tuan. Tahu dia. Tuan-tuan, bagi doa yang kita datang dari hati.